meletup minggu ini juga. Kita pun tahu Nabil dah 4 hari berada di Kota Suci Mekah. Okay. Jadi kita nak tengoklah apa yang dah berlaku, apa yang dia buat dekat sana. Kita nak juga tahu khabar dia kan? Nak tak tahu apa live khabar update Nabil sekarang? Dah elok ke perangai dia ke? Sama juga. Jom kita tengok apa yang Nabil buat. Roll it. Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wal nikmata laka wal mulk la syarika lah. Assalamualaikum. Meletup. Alhamdulillah saya bersama dengan jemaah-jemaah saya dah pun selamat sampai ke Tanah Suci Mekah. Hari ini ramai jemaah yang akan bergerak menuju ke Arafah sebenarnya dengan hari Tarwiyah. Jadi saya juga nak mengajak anda semua untuk berpuasa sunat Arafah pada besok hari. Kerana ialah di mana yang kita tahu tiada hari melainkan pada hari Arafah lah, di mana Allah melepaskan sebegitu ramai hambanya daripada api neraka. InsyaAllah, insyaAllah. Dan juga banyak-banyakkan berzikir pada hari-hari Tashrik. Dan di kesempatan ini kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha kepada seluruh kaum keluarga kami, sahabat anda dan seluruh umat Islam di Malaysia. Alhamdulillah, selamat Hari Raya Aidil Adha. Meletup. Assalamualaikum.